Hello and salam KMR. Kita dah masuk kepada part 4. Kita akan masukkan vokal ke dalam lagu kita. Dan oleh kerana vokal ni adalah elemen penting dia dalam sesebuah lagu, so video ni akan jadi panjang berjela. So aku akan kerat kepada dua bahagian, di mana pre-process dan post-process. Okay? Selalunya bila dah selesai rakaman dan ready untuk di mixing, aku akan buat gain staging dulu dan sedikit editing lah. Lepas aku dengar, yang ini yang paling kuat ni. Harapnya kau dah terima. Okey, nampaknya dia dalam penambahan dalam 4 dB lebih kurang. Harapnya kau dah terima. Jadi selepas dah dapatkan level optimum, kita akan buatkan leveling supaya dia lebih detail, supaya senang kita nak proses. Adakah engkau merasa? So ini macam yang ini kuat. So aku akan buat slicing. Ini nafas. Alright, kita akan mulakan sedikit demi sedikit. Selalunya aku akan color codingkan dia. Macam ini aku nak naikkan, akan jadi letak color contoh purple. Yang aku nak turunkan, aku akan letak biru. Napas ni aku tak nak gerakkan. Lihat berapa banyak penurunan dan penambahan, right? Adakah engkau merasa? Kan? Macam ni kuat. Okey, cuma kita turunkan 2 dB tengok. Manakala yang depan ni kita tambah dalam 2 dB juga. Adakah engkau merasa? Macam boleh naik lagi. So, potongkan dia. Kalau nak color coding, letak color coding supaya senang. 1 dB. Adakah engkau merasa? Apa? Aku tak nak napas dan aku tak nak ada bising. So kat mana yang ada ujung ni kita fade sikit supaya dia lebih bersih. Dan kita move on kepada klip yang seterusnya. Apa yang sedang ku rasa? Nampak sini kuat. So kita slice lagi. Kita color. Yang ini nak turunkan. Apa yang sedang ku rasa? Selalunya napas aku akan letak rendah-rendah supaya dia tidak mengganggu kita punya reverb nanti. Kita nak turunkan. Ini macam nak naikkan. Kita turunkan ni dalam 2 dB juga. Okey, napas ni kalau buang dia akan jadi macam ganjil kan. So kita turunkan level tu banyak-banyak sikit. Apa yang sedang ku rasa? Okey, ni macam boleh naik lagi. So kita tambah dalam 1 dB mungkin. Apa yang sedang ku rasa? Gunakan telinga anda, jangan terlalu ikut meter. Nanti kita ternaik yang sampai tak natural kan. Yang ini kotoran, napas kita buang. Dan bila dah stable yang ini pula, kita akan move on kepada yang klip yang seterusnya. Aku akan habiskan, nanti kejap lagi kita jumpa balik. Okey, aku dah selesai buat editing. Dah buang mana aku tak nak, tambah yang mana rendah dan turunkan mana yang tinggi. Kita akan mulakan pre-processing. Semasa gain staging ni, ambillah masa anda, teliti sampai puas hati dan baru kita mulakan tone shaping. Untuk tone shaping selalunya aku akan mulakan dengan de-esser.
cara nak guna DSA ni amat mudah. Kita hanya detect di manakah frekuensi S yang paling mengganggu lagu, dan kita akan reduce di situ saja. Apa yang sedang ku rasa. Nampaknya di sini frekuensi dah 10K. So aku reducekan dalam banyak juga. Tapi jangan kedengaran artificial. Simpan naturality vocal tu. Cukup sekadar untuk bila kita letak reverb, dia tidak mereceh reverb tu. Jom kita dengar dengan DS. Apa yang sedang ku rasa. So kita dah reduce dalam 4 ke 5 dB tu. Dan setelah aku puas hati juga di sini, aku akan move on kepada EQ. Okay. Ni tone shaping dia. So kita dengar dulu vocal tu macam mana. Apa yang sedang ku rasa. Terpana tancap asmara. Aku tak suka bunyi yang nasal tu dengan boxiness tu. So aku turunkan bunyi hidung dia di sini. Di area 1.43 ni. Okay, 1.4 dengan penurunan sebanyak 3.8. Ini bunyi hidung. Ini adalah bunyi kotak, bunyi room, kan? Dan ini adalah bunyi boom, bunyi bass yang bunyi tekup, macam vokal kena tekup. Kita tutup dulu. Kita dah buat filter. Apa yang sedang ku. Nampak vokal dia macam banyak hidung. So kita turunkan sikit. Jom kita dengar. Apa yang sedang ku rasa. Bunyi kotak, bunyi room tu. Di sini kita turunkan juga. Apa yang sedang ku rasa. Dia juga ada bunyi bass sikit, ada bunyi boom tu kan. So kita turunkan juga bunyi boom tu dekat area 100, 110 ni. Apa yang sedang ku rasa. Di area 4K ini adalah clarity vokal tu. Dekat sini kalau vokal tu kurang jelas, kat sini kita tambah. Tapi aku rasa vokal ni cukup jelas di sini. Dan satu lagi, aku suka turunkan highs di bahagian atas vokal. Walaupun kita dah DSA tadi, tapi aku suka turunkan juga supaya nanti dia lebih senang untuk kita shape di post nanti. Cuba kita dengar. Apa yang sedang ku rasa. Terpana tancap asmara. Kan nampak lebih stabil vokal tu. Bila dah selesai tu, kita akan terus ke compressor. Untuk compressor, selalunya untuk vokal aku tak akan pergi lebih daripada 3. Maknanya makin tinggi kita punya ratio, maknanya vokal tu akan lebih punch. Untuk lagu ni aku nakkan dia natural. Selalunya between 1.5 hingga 3 je ni. Attack dia, aku hanya jaga jangan dia terlalu punchy sangat. So tidak terlalu laju dan tidak slow pula. Release dia ni cukup sekadar-sekadar untuk membuatkan vokal tu stabil. Pasal nanti kita akan compress sekali lagi di post processing. Okay. Dengan compressor. Apa yang sedang ku rasa. Terpana tancap asmara. Harapnya kau dah terima. Okay. Level kita tu masih di dalam lingkungan kosong kan. Paling tinggi peak tadi.
So threshold ni jangan terlalu sampai kedengaran vokal tu penyek. Kita jaga je. Dan aku suka juga compressor ni, Ignite ni, kerana dia ada saturation effect ni. Dia rasa macam tube, macam tip simulator sikit. So aku buat penuh je. Kita sambung video ni di part kedua vokal. Nanti kita akan cerita pasal post processing.